Rang Undang-Undang Kesalahan-Kesalahan Seksual Terhadap Kanak-Kanak Kurungan Pindaan 2023 yang bertujuan memberikan perlindungan menyeluruh kepada kanak-kanak dibentang untuk kali pertama di Dewan Rakyat pada Isnin. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Ahmad Zahid Hamidi menzahirkan rasa syukur berhubung keputusan Mahkamah Rayuan Putrajaya yang memulangkan semula pasportnya. Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SWCOP Negeri Sembilan menjangkakan peningkatan 15% jumlah sisa buangan bahan makanan dari Bazar Ramadan pada tahun ini. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.